Assalamualaikum kawan. Okey, saya beli kuih tradisional Sabah di Bandar KK. Nampak menyelerakan. Ini kuih macam kon ni, tak tahu kuih apa lah. Tapi saya dah makan tadi. Dia macam tepung fulut lah. Sedap. Kurang manis. Ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Ni macam kuih lapis, kuih apa panggil, pulut, pulut apa, pulut inti eh, pulut apa, pulut inti, pulut sekaya, tapi bawah dia ni ubi kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Ni tapai, tapai nasi, bukan tapai pulut eh. Yang semenanjung pakai tapai pulut. Dia, tapi kat Pahang, dia ada tapai nasi. Ha, ni tapai nasi. Bungkus. Kat pucuk nipah. Okey. Guna pucuk nipah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia agak kering. Okay, itu saja.